segmen keselamatan penggunaan lift dan eskalator. Itulah tajuk kita sebenarnya wawancara akan kita bawakan pada hari ini. Narasumbernya sudah pun kita hadirkan ke studio. Dah sabar rasanya untuk berbincang dengan lebih lanjut. Kita akan bersama dengan Yang Mulia Puan Siti Rosi binti Muhammad Sani, penolong pengurus projek. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Selamat datang. Kami ucapkan kerampai pagi. Jangan nervous. InsyaAllah hari ini kita akan berbincang secara santai saja. Betul. Ya. Berkenaan dengan tajuk yang sememangnya orang kita ni penting. Betul. Kerana kita menggunakan lift dan eskalator memang selalu kan. Keperluan. Keperluan kita ni. Jadi kita akan mengulaskan lebih lanjut. Jadi mungkin sebelum kita ni mengulas tajuk tersebut, mungkin Puan dapat perkenalkan diri Puan dulu. Okey. Assalamualaikum dan selamat pagi. Pertama sekali saya ingin mengucapkan kerana menjemput saya sekali lagi di wawancara bersama Rampai Pagi. Kali kedua ya? Kali kedua. Sekali lagi. Alhamdulillah. So, nama saya Siti Rosi Muhammad Sani dan lebih dikenali sebagai Rosi, dan saya juga bekerja sebagai penolong pengurusan projek di salah sebuah company lift di Brunei Darussalam dan merupakan satu-satunya wanita yang handle bahagian lift dan tersebut. Kebanyakan adalah macam more of male dominant position. Jadi alhamdulillah macam saya salah seorang wanita yang dapat mengguling pekerjaan. Bangga rasanya ya ada kan? wanita yang bekerjaya dalam male dominant career ini. Dan yang jauh lebih penting adalah anak tempatan kita ni sendiri. Betul? Ya. Alhamdulillah. Mungkin secara lebih detailnya lagi ataupun secara lebih rincinya lagi, peranan utama Puan sendiri. Silakan. Okey. Ya. Semasa wawancara pertama kali saya di sini, sebelum itu saya ada menyatakan bahawa kami menyediakan dan mempunyai servis penghasilan, pemasangan dan penyelenggaraan dan memodelkan lift dan eskalator dalam pelbagai jenis bangunan, terutamanya macam bangunan komersial dan juga kediaman lah. Dan kami juga bertanggungjawab dan memastikan keselamatan orang untuk setiap orang. So keselamatan sentiasa ada dan sentiasa menjadi objektif utama dan prinsip panduan kami. So akan sebab itu kami menjalankan pemeriksaan yang sistematik dan ketat semasa pemasangan penyerahan setiap lift, eskalator dan sebagainya kepada pelanggan kami, dan peralatan-peralatan kami mempunyai jangka hayat yang agak panjang. So long term usage. So kami juga bertanggungjawab untuk memastikan peralatan ini dipasang dan dikekalkan mengikut piawaian berkualiti antarabangsa untuk memastikan ia selamat digunakan untuk orang ramai. Jadi kita ni pun difahamkan ya, ada kempen kesedaran sebenarnya ni Puan berkenaan dengan keselamatan penggunaan lift dan eskalator ni. Jadi pertanyaan, kenapa dianjurkan acara tersebut? Kenapa diadakan kempen kesedaran itu? Mungkin dapat diterangkan? Okey. So kami mengadakan Hari Kesedaran Keselamatan atau juga lebih dikenali sebagai Safety Awareness Event, Kids and Safety version yang telah kami adakan dari 5 hingga ke 7 hari bulan Disember pada hari itu, yang kami telah mengadakannya di Mall Gadong. So acara 3 hari ini kami telah mempamerkan kepentingan keselamatan dalam menggunakan peralatan inilah, seperti lift, eskalator dan seperti yang saya sebutkan tadi, travelator. Jadi acara ini adalah sebahagian daripada komitmen kami untuk memastikan orang ramai, terutamanya kanak-kanak, agar mereka lebih memahami cara pemakaian yang betul dan selamat, terutamanya menaiki eskalator dan sebagainya. So di sini kami ingin macam lebih sarankan untuk cara-cara pemakaian yang betul. So we don't want orang ramai use it for granted. Di situ kami ada menyediakan garis-garis panduan cara-cara pemakaian yang betul. Baik, itu dia sedikit penjelasan daripada Puan Rosi, Siti Rosi tadi mengenai dengan peranan beliau dan siapakah beliau telah pun kita ni ketahui. Walaupun ini merupakan kali kedua beliau bersama kita di Rampai Pagi, mungkin ada di antara penonton kita ni yang baru menyaksikan ya dan baru mengenali beliau ya secara lebih dekat lagi. Baik, kita ingin mengetahui akan acara ini ya. Bilakah acara ini akan diadakan dan berapa lama? Okey. Sebenarnya acara ini telah diadakan. Telah diadakan. Jadi kami di sini ingin untuk memberitahu pada pihak orang ramai, dan acara yang telah kami adakan ini yang bermula pada masa 9.30 pagi hingga ke 10 malam. Pada ketika itu banyak aktiviti keselamatan yang telah disediakan untuk anak-anak bagi menyertai dan belajar tentang keselamatan eskalator dan lift tersebut.
Di sana kami telah mengadakan aktiviti yang menyeronokkan untuk kanak-kanak dan memberi serba sedikit pengetahuan dan pembelajaran tentang mengenainya lah. Kami juga telah menyediakan beberapa tempat bacaan dan kuis untuk kanak-kanak tersebut. Jadi mungkin di kesempatan ini Jo, Puan dapat menerangkan macam mana Puan approach, apa pendekatan Puan kepada kanak-kanak yang ada untuk meningkatkan kesedaran mereka tentang keselamatan lift dan eskalator ni. Okey, pendekatan yang lebih sewajarnya untuk kanak-kanak terutamanya ialah kami menyediakan macam slides yang interesting untuk menarik perhatian durang. Di mana macam mereka macam okey, kalau kamu memakai eskalator, apa yang kamu patut buat, apa yang patut tidak buat, macam tu. Jadi kami di sini kami bukan saja itu, kami even pergi ke sekolah-sekolah untuk memberi kesedaran tersebut. So memang pada kebiasaannya ianya cuma hanya lift, eskalator dan travelator, tapi apabila mereka mempunyai macam pengetahuan yang penting seperti ini, ianya bukan just menyelamatkan kanak-kanak tapi juga orang tua dan pengguna ramai. Tapi sebelumnya ni Puan, kenapa kita ni mesti ada kesedaran tentang penggunaan lift dan eskalator ni? Pernah tidak ada kejadian atau orang kita ni insiden atau sebagainya? Kenapa mesti ada orang kita ni kesedaran kita ni Bah berkenaan dengan keselamatan itu? Dari kesedaran inilah kami tidak ingin insiden-insiden yang tidak diingini berlaku, seperti kalau ada orang memakai macam material kasut seperti getah. Di mana ada insiden pernah terjadi, ianya stuck in between the escalator. So barang-barang macam ni it's something that kami tidak ingin ini terjadilah. So sekiranya ianya terjadi, ianya akan, so kami terpaksa menghubungi pihak bomba dan keselamatan dan sebagainya. Sebab ianya involve someone's life. So daripada barang-barang itu jadi berlaku, ialah kami menyimpan macam garis panduan. Jadi kami menyediakan awareness event dan sebagainya lah. So macam dalam slide yang ni kami ada menunjukkan kids and safety version lah, di mana kami bagi tahu pada kanak-kanak apa yang tidak harus buat ketika menaiki eskalator tersebut. So macam ada certain places yang ada dapat membawa macam pets lah, macam cats and dogs apa. So kami barang itu macam kejarangan berlaku. Jadi kami membagi tahu, jadi kalau membawa binatang-binatang, you have to carry them and then memakai eskalator tersebut. So macam ni, always to make sure pegang tangan arah handrail tersebut. Kadang-kadang ada orang cakap because it's not hygienic apa, tapi di antara hygienik atau keselamatan nyawa lagi lebih penting lagi ya. Pada pertemuan kita kali pertama hari itu, kalau saya tidak salah, pada bulan November 2022 ya Puan ya. Okey, baik, saya sempat mengajukan soalan ataupun pertanyaan ataupun kemusykilan mungkin masyarakat Ketandilah ya, mengenai dengan warga emas. Ada kadang-kadang warga emas yang kurang berkeyakinan ataupun takut untuk menggunakan eskalator tersebut. Jadi ada sampai membuka seliparlah, alas kaki dan juga yang seumpamanya. Saya sempat bertanya pada Puan dan itu Puan menjelaskan bahawa perbuatan tersebut adalah tidak selamat ya. Boleh ditekankan sekali lagi, kenapa tu Puan? Okey, terutamanya bagi penyakit Parkinson dan sebagainya, yang dorang punya pergerakan dan they macam automatically bergerak. So kadang-kadang atas penyakit tersebut, ianya akan macam terlepas dari handrail ataupun tergugur kalau menggunakan eskalator. Jadi lebih that is the reason why kami mensarankan dorang untuk memakai lift instead of escalator. Maupun macam orang tua seperti berpenyakit Parkinson's, salah satu contohnya, dan juga baby stroller. Kebanyakan kita melihat, selalu dilihat. Kebanyakan kita melihat di tempat-tempat macam mall dan sekiannya untuk mengambil masa yang untuk ambil singkat dan senang supaya laju kita bawa baby stroller untuk naik bawa ke atas. Tapi if anything that happen dalam masa menggunakan eskalator tersebut ataupun ada maintenance yang require, yang macam ada stuck in between, so bila stuck, stroller tersebut akan ke belakang dan ianya akan mengakibatkan pengguna-pengguna yang lain di belakang juga tergugur. Yes, tergugur juga. Andainya ada lagi? Andainya berlaku perkara yang tidak diingini berlaku macam dalam lift tersebut stuck ataupun ialah
yang seumpamanya saya tidak tahu dalam bahasa apa tapi stuck. Ada orang yang di dalam lift kan blackout. Kemudian digandang-gandang. Okey, mungkin dapat dijelaskan bolehkah ataupun macam mana untuk mengatasi masalah tersebut? Okey, yang ini it's a bit simple. Kesimpulan untuk menggunakan lift. Sekiranya itu kami dipanggil man trap. So which means people is actually trapped in the Mula-mula jangan panik ya. Jangan panik. Tidak mengenakan yang penting tidak sesekali untuk bertakan macam bahagian lonceng atau penggerak alam sesuka hati, kecuali yang situasi seperti man trap, terperangkap. So tapi kalau indah terperangkap, lebih baiknya we don't have to create unnecessary attention bagi bahagian pihak bangunan tersebutlah. Pasal it's actually important and then it actually important untuk semua pengguna untuk menggunakan lift secara sebaiknya lah, macam not vandalizing dan berhemah lah. Berhemah, yes. And then jangan sesekali membiarkan kanak-kanak di bawah umur 10 tahun ke bawah untuk menggunakan lift tanpa penguasaan ibu bapa atau penjaga lah. So because we don't want anything to happen, jadi dari sini kami ingin macam memastikan setiap kanak-kanak itu mesti ada pengawasan. Kalau dalam penggunaan lift Jo ni Puan, saya selalu perasan kalau orang kan menyangga pintu, orang sangga pakai tangan untuk orang keluar. Selamat kena dibuat macam tu Puan. Ianya sama sekali tidak selamat digunakan, tidak selamat disanggakan lah. It's because kami mempunyai sistem sekiranya ia akan tertutup, ia akan tertutup macam tu. Jadi tapi sepatutnya because ia akan macam trigger alam, so it has to close. So yes, kadang-kadang ianya kira save time, so menunggu orang and everything. Tapi again lagi sekali nyawa lebih penting dari itu. There's always a time for you to reach to the floor. Kalau menggunakan punat yang telah disediakan untuk membuka, untuk menunggu ada orang yang masuk, macam mana? So yang macam ni, biasanya kebanyakannya it's cara pemikiran orang ramai, it's more to save time. That's why dia orang pakai butang. Kalau butang pun dia orang pakai sanggakan tangan. Tapi there's a certain period of time they will have to close. So pasal it's not kalau ianya under reservation button, yes, ianya akan terbuka. Tapi untuk maintenance purposes. Tapi kalau untuk pengguna orang ramai, lebih disarankan macam kalau orang tu lambat lagi kan sampai, lebih disarankan let it close and then you will arrive to the place eventually lah. Okay. Jadi apakah orang yang terperangkap di dalam lift tersebut mereka akan lemas kena kekurangan udara atau macam mana? Okey. Kalau bahagian man trap ini, biasanya lift ini we design untuk menyediakan ventilation, di mana ianya cukup masa untuk siapa yang dalam man trap itu cukup masa untuk mereka keluar dari itu. Bila keselamatan akan datang, macam penyelamat akan datanglah during the time that andang kami sediakan. So it's specifically designed untuk ventilation system, ada enough electricity dan sebagainya. So during that time there's a system that can trigger kami that there's ada man trap apa dan sekian. Jadi dari sana semua yang all the necessary relevant department insya-Allah akan datang pada waktu yang tepat dan cukup masa untuk kami save orang itu. Kadang saya pernah je melihat filem di TV, di kaca TV dan sebagainya, dan kadang bukan too much movie ya. Bukan too much movie, tapi memang pernah orang kita ni terjadi in real life macam mana orang pernah terperangkap dalam lift. Jadi di antara yang mereka lakukan, diorang bertiarap di lantai dan gugur. Jadi macam mana sekiranya di antara kita terperangkap dalam lift, apa sebenarnya yang wajar dilakukan, langkah-langkah keselamatan yang patut dibuat? Okey, di sini saya lebih lagi saya ingin memberitahu kepada semua orang ramai pada kita juga is that apa yang dalam movie indah sama apa yang in actual life. Jadi jangan terpengaruh. Yes, jangan sesekali terpengaruh bahagian movie. Usually kami punya lift atau enough to sustain the weight. Pasal itulah di sana ia ada menyatakan dalam this lift the maximum capacity berapa, the maximum capacity berapa. In the event barang itu ianya tidak akan sesekali terlepas daripada ia punya kabel atau dia punya kabel. Alhamdulillah so far in real life there's no such thing lah. Terutamanya di bahagian di Brunei Darussalam ini ianya tidak ada terjadi di mana kabel terputus. Selalu di movie kabel terputus. Movie is just trying to make
Kita ni things panik. even panic. Oh, lagi Tapi dramatic. that's the reason why setiap lift mempunyai capacity. Macam ada cargo lift, boleh mengambil, boleh membawa 2.5 tan satu, and then kalau macam just passenger lift ada up to 700-800 kg. So each lift ada mempunyai capacity-nya tu sendiri. So those capacity itu sekiranya ia overweight, ia akan berbunyi. So it doesn't allow you to come in, right? So that, pasal itu lift itu tidak akan bergerak selaginya it's Muatannya berlebihan, ya? Yes, correct. So jadi bila muatannya ngam, in the event barang yang apa yang kita cakap dalam movie lah terutamanya capacity yang melebihi apa, ianya tidak sama sekali akan terputus kabel. Oh, jadi kadang kalau melihat movie tu rasa takut kalau naik lift macam macam mana sekiranya terputus macam mana sekiranya gugur apa langkah harus dibuat jadi takut. Jadi kita ni berbincang berkenaan dengan keselamatan lift. Ada kira tips-tips keselamatan eskalator mungkin untuk orang-orang dewasa macam kita ni sudah meningkatkan awareness ataupun orang kita ni peningkatan pengetahuan untuk kanak-kanak. Untuk orang dewasa, secara simpulannya saja, apa langkah-langkah keselamatan untuk naik eskalator? Okey, kalau bagi terutamanya dewasa, kalau kanak-kanak, they sometimes do not read bahagian panduan-panduan tersebut di mana ada stiker melaka-laka. Tapi orang basar pun terutamanya orang basar. For adults especially, there's a reason why kami menyimpan barang tersebut. And then sometimes they make it so obvious, ianya macam harus dilihat sebelum naik satu. Terutamanya kalau tali kasut. Tali kasut itu memang adalah sangat penting untuk make sure you tie it before you because akannya terjadi ianya akan stuck di dalam ia punya tu. So tangganya. And then ianya juga penting kalau bis kita melihat arah escalator ada brush skirting di sini bukan untuk menyuci kasut tetapi untuk memberi kesedaran that you are actually too near to the side which can actually itu rupanya. Yes, itu penggunaan brush skirting. Kami panggil itu brush skirting dan juga sekiranya kami tidak mempunyai brush skirting, kami juga menyediakan macam LED. So there's macam LED itu memastikan that you should not be, it's bright enough for you to see, not to be near to the end of the stairs. Itu rupanya fungsinya. Itu dulu. Dan kadang kita ni melihat juga ni insiden yang bukan movie ni Bukan movie. Boleh. Yang mana-mana dalam kejadian nyata. Kadang ada kasutnya terstuck, termasuk in between atau kadang high ada heel atau apa ni? Ada kasutnya yang getah. Okay. Kadang kainnya selalu tu terperangkap in between. Jadi kalau cuma tu, apa langkah keselamatan yang sekiranya terjadi? Kebiasaannya macam ni, it's more of common sense kalau bahagian adult. Pasal itulah kalau kami di mana kami memberi kesedaran kepada kanak-kanak macam they have yang penting kita sebagai orang tua we have more common sense. If you actually macam memakai kain yang panjang and then tahu lagi kita naik escalator and then itu akan secara terjadilah the start and everything. So you should know better. So di sanalah kami sentiasa macam kalau sebaik-baiknya kami actually meningkatkan kesedaran orang ramai. Little things that matters lah. Maksudnya cegah dulu. Kita mencegah sebelum terjadi. Sebelum terjadinya. Baik, kalau lift kita ni faham andainya berlaku kebakaran pada bangunan ataupun tempat tersebut. Macam mana eskalator? Apakah boleh digunakan ataupun macam mana? Kalau berlakunya kebakaran. Pertanyaannya macam tu. Okey. Memang macam this is very very standard lah di mana I think walaupun kami sekiranya kami tidak melakukan kesedaran keselamatan ini, ianya adalah penting kalau if anything happen kebakaran seperti yang barang anything that require keselamatan, memang semua machines di dalam mall itu tidak boleh digunakan. Okay. Including escalator, travelators, any machineries di dalam bangunan tersebut tidak selamat digunakan kerana you require electricity to run. So, but then kebakaran kan itu mendatangkan lagi satu. So, di sanalah kami selalu menyuruh orang pakai stairs. Because stairs itu if you see kalau kamu turun tangga there's always ada macam windows. The windows itu to actually help the air out and everything. If you use machine macam lift and travelators, so they don't have machines don't read kan macam kebakaran macam they do read ada danger, but then you still cannot be safe because like electricity and fire they cannot lah.
Jadi itulah sedikit sebanyak yang dikongsikan berkenaan dengan keselamatan penggunaan lift dan eskalator. Yang orang kita ni selalu ada mitos-mitosnya macam lift tu putus dan sebagainya. Sudah pun kita ni ulaskan dan ditekankan juga di dalam wawancara pada kali ini. Sebelum kita berpisah ni Puan, dalam wawancara yang sungguh seronok ni kita ni berbincang. Alhamdulillah. Apa mesej penting yang Puan ingin sampaikan kepada penonton kita ni di luar sana? Message yang penting sebenarnya kepada orang ramai lah is just that always read the signs. Jatuh. There's a reason kenapa ada banyak stickers arah escalators, lift apa. And kalau kesimpulan untuk menggunakan lift, jangan sesekali tekan penggeraknya loceng for no reason. And jangan sesekali panik kalaunya bis kita di dalam man trap, which means when you are stuck in the lift. Jatuh. And bagi penggunaan escalator pula, jangan sesekali macam bawa pakai baby stroller. It's not safe, 100% it's not safe. Sekiranya akan terjadi stuck in between, ia akan mengakibatkan nyawa orang lain yang belakang ke belakangnya juga. And kami sarankan kalau macam pakai kasut, kalau boleh jangan pakai kasut yang bergetah. Or if you have to juga, jangan je buka kasut atas dan pakai escalator. Betul. So it's much more better you use it, tapi you have to be aware when you're actually going to the escalator. Macam tu. So macam tu juga bahagian brush skirting. If you see there's a brush skirting di siring itu, ianya satu indikator untuk memastikan that you should not be near to the stairs itu, because it will actually lead to stuck. Whatever, walaupun dia pakai kasut gatah ke kain ke, at any time boleh, it will get stuck. Wah, banyak sekali pengetahuan-pengetahuan baru yang saya pelajari dan harapnya penonton kita ni pun pelajari di dalam tajuk kita pada kali ini, keselamatan penggunaan lift dan eskalator. Kalau boleh ada masa yang lagi panjang ni Puan, InsyaAllah, untuk kita ni berbincang dengan lebih lanjut, tapi masa sangat mencemburui kita ni kerana kita harus wawancara harus dihentikan sehingga sini sahaja. Tapi insya-Allah sekiranya ada rezeki kita akan bersua lagi lain kesempatan. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam.